Yeah. Okay, alright. So paper ni, paper marketing and creative industry ataupun pemasaran dalam industri kreatif. Yang lain tolong mute. Kalau ada soalan, nanti unmute dan boleh tanya. Okay, in between lah. Okay. So firstly, apa itu marketing? Okay. Kalau ikut pada yang saya bagi ni, you tengok tu Kotler, P. Kotler yang bawah tu, Philip Kotler. Philip Kotler ni bapa, macam bapa pemasaran lah. So dia ni marketing lah. Kalau you baca buku The Principle of Management, pengantar pemasaran, so Kotler ni antara yang paling famous lah. So Kotler ni kata, marketing is the process by which companies create value for customers and build strong relationship in order to capture value from customers in return. So dia punya gist dia ada dua benda je. Orang yang buat marketing ni dia create value dan dia capture value back from customers. Okay. Maksudnya dia buat, dia create value dan at the same time selepas itu customers in return akan bagi dia value juga. Alright. Apa itu value? Okay. Apa yang ada dalam value? Apa itu value yang menyebabkan pemasaran atau marketing itu satu yang important? Okay. Bila you all nak beli sesuatu atau consume sesuatu atau tengok sesuatu, apa value yang ada dalam tu yang usually you all pertimbangkan untuk beli? Quality. Lagi? Branding. Lagi? Yang itu bila you compare. Kadang-kadang you, tengok branding kan. Tapi bila you nak beli, selalunya apa value yang membuatkan you nak beli sesuatu benda? Apa value yang ada pada dia? Tak nampak sedap je tu. It's not about you comparing product tau. Keperluan. Cita rasa. Okay, dah dekat. Keperluan, yes. Antaranya sebab ada keperluan. Betul? Okay. Nafsu. Ada keperluan. Lain? Nafsu. Okay, nafsu. Betul juga tu sebenarnya. Okay. Kadang-kadang kita beli kerana nafsu kita nakkan benda tu. Yang itu kadang-kadang apa yang di offer, value yang di offer tu kerana sometimes dia memenuhi nafsu. Boleh? Right. Okay. Apa itu value? Okay. Value kalau ikut Z.com ni, okay. Dia kata, perceived value is the customer's overall assessment of the utility of product based on perception of what is received and what is given. So value ni adalah you punya overall assessment atas kegunaan sesuatu produk based kepada you punya perception yang you expect dengan apa yang you terima. Okay, dalam konteks ni, saya rasa value yang paling mudah kalau you nak define dalam 1.1 ni adalah kalau you all tengok orang bagi rating, let's say for dia menonton wayang, you know, okay, katakan rate dia 1 hingga 10, you bagi let's say 8, apa tu, apa tu 8? Memuaskan. Penilaian. Penilaian berdasarkan apa? Apa yang kita tengok? Tengoklah kan? Puasan sesuah. Puasan. Okey, kepuasan. Daripada apa? Biasanya macam dalam jawapan ni lah, dia kata dia dirat daripada
Kepuasan. Okay. So, 1 sampai 10 ni, basically 10 adalah you punya optimum perception apa yang you expect from that film. So, kalau you bagi 8 seolah-olah, film tu hanya mampu memenuhi 80% daripada apa yang you punya perception. Okay? Alright? So, value kalau ikut dalam konteks 1.1 ni, kita adalah assessment you terhadap apa yang you perceive. Dan apa benda yang you gunalah eh. Kalau you expect benda tu macam tu. Dan bila dia benda tu you guna, you consume, sejauh mana dia memenuhi you punya perception. Right? Problem is kita punya perception berbeza-beza. Okay? Yang itu yang menyebabkan nanti kalau you tengok dalam creative industry marketing, problem dengan creative industry marketing adalah kita ada persepsi yang berbeza-beza terhadap very subjective eh. Alright? Okay? So apa itu value? Value apa yang tadi yes dari belah merah tu apa yang dia bagi? Satu, of course, apa yang dia bagi untuk dapat value itu adalah monetary. Yang ini adalah paling asas dalam marketing, iaitu supply and demand. So macam mana dia get the value, dia get the value through dia giving. Satu adalah money. So macam dalam konteks marketing biasalah, maknanya kita bila kita nak dapatkan value from satu benda, kita bagi duit sebagai dia punya balasan. That's what you sacrifice lah. But sometimes you juga bagi sesuatu dalam bentuk non-monetary untuk dapat the value. Contoh? Tenaga. Yes. Tenaga. Okay. Sir. You dapat sesuatu. Sir. Beli sesuatu. Sir. Tenaga. Lain? Promo. Apa dia? Free promo kat TV buat free promo. Oh, okay. Ya. Yeah. Banyaklah benda lain kan? Okay. Yeah. Sometimes you balas value yang you dapat tu dengan macam-macam cara. Sometimes mengikut you punya kepakaran. You boleh mampu buat sesuatu. So you buat sesuatu in return for benda yang you dapat. Eh? Okay. Tapi as we know, normally duit lah monetary. Eh? Okay. From what you give, apa yang you dapat benefit, apa yang dapat value yang dapat. So you macam tadilah dikatakan ramai cakap pasal quality. Okay. You dapat extrinsic attribute, intrinsic attribute dan personal preference and values. So ni semua yang untuk memuaskan you punya cita rasa, memuaskan you punya kehendak, memuaskan you punya nafsu. Okay? Alright? Okay. Dalam a theory of consumption values, so bila you consume, it's because ada value dia. Eh? Okay. Now dalam theory of consumption values, dia kata ada 5 bentuk values yang seseorang consumer tu dia consume. Eh? Based on dia punya behavior. Okay? Pertama, you consume the value because of its functional value. Apa ni functional value? Functional value ni adalah benda paling asas yang menjalankan fungsi dia. You beli sikat sebab? Rambut. Sikat rambut lah kan? So functional value, fungsi dia kan? You beli kereta sebab? Jalan. Sebab dia punya fungsi kan? Perluan. Okay? Perluan. Keperluan. Tapi ada tak orang beli kereta sebab not because of the functional value tapi sebab lain? Ada. Koleksi. Ada juga kan? Ada juga. Ada. Okay. So maknanya kereta selain daripada functional value, dia mungkin ada value-value lain. Okay. Value. This one is functional value sebab dia ada fungsi. So awak beli sesuatu, banyak benda yang awak beli kerana fungsi dia. For your information, pada pendapat saya, musim COVID-19 ni, ramai orang beli dia punya consumption, dia punya consumer behavior dia tu kerana functional value. Sebab fungsi dia. Okay? Dia sebab lain dah jadi kurang sikit sebab di musim COVID-19 ni you dah dekat rumah, so you nak memenuhi kehendak you yang paling atas. Okay?
That's why kalau kita tolak isu kluster gunting rambut ni, kalau kita tolak isu tu lah, that's why ada sebab kenapa kadang-kadang dia orang minta supaya tukang kedai gunting tu beroperasi. Kerana memenuhi functional value. Fungsi dia tu. Fungsi dia. Ya, fungsi dia. Sebab rambut kita dah panjang, so kita memerlukan tukang gunting untuk gunting rambut kita. Alright. Okay. That is functional value. Social value apa? Social value ni selalu cakap dalam kelas. Social value ni sebab kita nak belong to one group. Keberadaan kita. Ya, kita beli benda tu sebab kita nak nampak kita ni macam duduk dalam group itu. Faham? Ikut-ikut orang. Okay, so this is sebab social value ni bagi kita value berdasarkan apa yang kita consume. Kalau you sejenis yang memakan sejenis makanan, selalu tunjuk you makan jenis tu. Kadang-kadang because you nak tunjuk, oh aku ni seorang yang jenis suka makan western, aku you nak letak you social group you kat situ. Kalau you sejenis yang kumpul jam mahal-mahal, okay, sometimes because of the social value. Sebab you nak you digolongkan kepada kelompok tertentu. Sometimes termasuklah bila you consume benda-benda yang berkaitan dengan kreatif. Apa yang you tengok, filem yang you tengok contohnya, kadang-kadang because you nak tunjukkan you duduk dalam satu kumpulan. Apa yang you subscribe, apa yang you dengar, okay, music yang you dengar. Kita ada ramai orang yang dengar music kerana dia nak diri dia belong to group, okay. Dengar lagu rap sebab dia nak rasa diri dia sebahagian daripada that kind of music, genre tu. Dengar lagu nasyid kerana dia nak letak diri dia dalam that social group, okay. That is social value. Okay. Conditional value. Apa conditional value ni? Okay. Soalan. Ya, yeah, okay. Kalau seorang beli samuan untuk status pun masuk dalam social value. Betul-betul sebab dia nak letak certain status. Betul. Okay. Sometimes you beli kereta because of functional value. Sometimes you beli kereta social value. Faham? Sometimes you beli rumah as a functional value. Kan? Rumah as a functional value, kalau you duduk dua orang, rumah as a functional value, rumah yang ada dua bilik. Tapi kalau you beli rumah as a social value, you ada 10 bilik. You know what I mean? Faham kan? So dia dah tak menjalankan fungsi dia sebagai sebuah rumah dah kalau dia ada 10 bilik. Dia dah menjalankan fungsi dia sebagai kalau dia banyak isteri, itu functional value. Kalau isteri dia tak banyak, social value lah. Apa dia cikgu lagi sekali kalau banyak isteri macam mana? Itu functional value lah. Sebab dia memerlukan rumah tu untuk bini dia duduk. Okay, faham. Ada tak orang kahwin sebab social value? Ada je. Ada juga kan? Ada kan? Satu bulan. Ada orang kahwin sebab functional value. Sebab perkahwinan tu perlu berfungsi sebagai perkahwinan. Tetapi ada orang berkahwin kerana perkahwinan tu perlu berfungsi sebagai social value. Nilai sosial kan? Dia ni kahwin dengan dia ni lah. Ni majlis kahwin dia. Okay, alright. Pemain bola biasanya. Ya. Yeah. Okay. Yang ketiga adalah conditional value. Okay, conditional value ni adalah dia berlaku sebab you terpaksa consume because of some specific situation. Complicated. Maknanya untuk you capai sesuatu, you kena consume that. Okay? Apa contoh conditional value? Conditional value.
conditional value contohnya kalau you nak kurus, so you memang ada satu satu keadaan specific situation. Okay, so you consume because of, oh aku terpaksa lah sebab aku nak kurus, jadi aku kena beli benda ni. You know what I mean? So conditional value tu maknanya dia tertakluk kepada situasi atau keadaan tertentu. Okay, epistemic value. Epistemic value ni, ini adalah bila you consume benda pada aras yang lebih ada maksudnya you beli untuk satisfy you punya capacity, okay, untuk provide you some kebijaksanaan, okay. Epistemic value ni sometimes orang yang pergi cari guru-guru agama sometimes, you know, because dia ada some curiosity, dia ada some keinginan untuk mengetahui sesuatu, knowledge, okay. Epistemic value ni, value dia tinggi sikit lah, okay. Bila you consume satu sebab ilmu, you consume sesuatu sebab inginkan pengetahuan, you consume sesuatu untuk you jadi lebih baik, lebih bijak, yang ni epistemic value, okay. Right? Clear tu, eh? Yang kita belajar last kali, emotional value. Okay. Emotional value ni senang saja. You consume something untuk menyelesaikan you punya rasa atau perasaan you. Okay. Dia ada banyak konteks berkaitan dengan you punya emosi lah. Okay. Perasaan, sometimes your anxiety, sometimes you punya feelings, okay. So this one dia merujuk kepada more intrinsic attribute lah. So dia dalaman, okay. Emotional value dia lebih kepada dalaman. Apa contoh you consume because of the emotional value? Hati. Apa dia? Ini sebab perasaan kan? Perasaan, kan? Perasaan, yes. Ubat mungkin juga, Hanya bidang korang lah yang banyak bagi emotional. Music, film, okay. Tengok wayang, concert. Sebenarnya bidang you all sebenarnya dia tidak menjalan, bidang you all ni dia dah kurang functional value, dia dah more emotional value, dia dah more epistemic value, okay, dan juga social value bidang you all, okay. Bidang you all more into perasaan, more into pengetahuan, okay, more into social, okay. Clear ni, eh? Okay. Ni contohlah value kan. Sometimes kereta contohnya, eh. So masing-masing kadang-kadang you beli kereta ni ada merangkumi kesemua value lah. So you beli ni, pemilihan you terhadap produk yang you beli tu akan banyak ditentukan oleh value yang you nak. Okay. Emotional value, beli kereta memang rasa, ya Allah, you punya perasaan tu kan, macam ingin sangat nak beli kereta ni, you kumpul duit and then you dapat beli kereta. Emotional value, okay. Epistemic value, mungkin you beli kereta atas faktor engineering dia, you dah kaji, you faham, you memang guna dia atas faktor-faktor berkaitan dengan benda-benda yang mungkin orang lain tak nampak, tapi dari segi teknologi dia. Dan you boleh bercerita, aku beli kereta ni sebab dia punya efisiensi minyak dia dan sebagainya, okay. Functional value, kereta asal dia boleh berjalan. Dia boleh bawa you all daripada satu tempat, tak rosak pada you, dah okay dah beli kereta tu. Okay, sebab itulah fungsi kereta. Okay, social value, of course, you akan beli kereta yang besar untuk tunjuk pada orang. Kereta ni melambangkan you punya status. Okay. Nak tunjuk kata you kaya, nak tunjuk you ada duit, macam tu lah, eh. Social value, eh. Right?
Okey ya. Eh? Itu kereta. Tadi. Conditional value tadi apa? Conditional value dia you beli because of some specific situation lah. Okey. Situasi yang you operate lah. Ya, yeah. Situasi ni dia boleh jadi macam-macam. Sometimes you terpaksa beli kereta eh? Because of something. Sometimes conditional value juga macam you ada tengok satu promotion yang you rasa discount kereta tu you takkan dapat dah next time. Tiba-tiba kerajaan bagi satu insentif ini dalam tempoh 3 bulan kalau you beli kereta ni dapat macam ni, dapat ni, dapat ni kan. So sometimes this is considered as conditional values. That is situation yang you rasa you kena meet the value. Kalau tidak, you rasa macam you lose something kan. So you nak tak nak, you beli juga kereta tu. Because with all those discount, with all the incentive yang dia bagi. Okay? Yeah. Tolong siapa yang tak tanya soalan, tolong mute boleh tak? Okay. Value dari expect you all. Okay, value dari expect you all. So you all punya product pun sebenarnya boleh ada macam-macam value. Okay. So filem lagi lah kan. Filem ada yang filem filem ada yang filem sekadar filem saja kan. Just fungsi dia sebagai filem biasa saja. Tapi ada yang ada pengaruh emosi, ada yang bijak sampai boleh you tengok filem you kena fikir something yang dia nak sampaikan. Okay. Ada filem yang ada social value. Ada tak filem yang ada social value? Tak filem kelas atasan? Ada. Contoh? Phantom of the Opera. Phantom of the Opera, yeah, maybe. Okay. Kalau kat Malaysia, ada tak filem yang kalau kau tengok tu macam kau ni lain sikit lah status kau? Ada. Kita apa? Dukun. Dukun. Dukun sebab? Jauh now tu Bob. Filem urban lah. Banyak filem urban. Filem urban kan? Yes. Saya tak tahu ni betul tak betul. Ni just saya cakap mungkin cerita-cerita yang dibuat oleh dulu Yasmin Ahmad agaknya kan. Agaknya lah. Kita macam cerita apa Red Com, contoh lah kan. Okay. But different director apa kamu? Saya rasa orang Korea atau maybe orang lain juga yang tengok Parasite lepas Parasite menang Oscar because of the social value. Maybe. Sebab semua orang bercakap sebuah filem yang di luar pembikinan orang US yang menang Oscar. So sometimes you nak jadi kelompok yang you know faham benda tu, tahu benda tu kan. Sometimes you tengok Parasite tu you tak faham pun. Okay. Dia punya subtext. Tapi you tengok juga supaya bila you berbual dengan orang you ada taraf sosial yang nampak lain lah. Okay. That's why you consume that. Dan ada market. Sebab tu kita tengok lepas daripada Parasite menang Oscar, GSC ada buat tayangan Parasite, okay? Certain even di Astro pun, TVN pun ada keluarkan Parasite. So this one semua menunjukkan ada demand orang nak tengok benda tu selepas dia menang Oscar. And maybe some of them consume benda tu because of social value. Ada orang consume filem tu because epistemic value, because dia nak faham pemikiran di balik filem tu. So ada macam-macam value lah. Okay. Knowledge lah. Knowledge lah.
So value ni juga kalau ikut Holbrooke ni pula, dia terbagi kepada extrinsic, intrinsic, self-oriented, other-oriented, active, reactive. Okay. Ikut Holbrooke ni pula, simple je. Value ni ada yang dalaman, ada yang okay. Sometimes value tu bukan untuk you saja, tapi untuk orang lain. So sometimes you bawa balik rumah untuk makan satu keluarga, kepuasan tu setakat dalaman, kadang-kadang luaran. Okay? Bukan saja memenuhi fungsi untuk diri you all, untuk orang lain juga. Okay? Lebih kurang juga self-oriented. So self-oriented, reaction, okay, kesan, experience semua you sendiri rasa. Other oriented, ini boleh melebihi daripada diri you lah, melibatkan orang lain dan sebagainya kan. Sometimes you beli the value not because of you kan, tapi sebab untuk orang lain kan. Lagi-lagi musim COVID-19 ni, sometimes banyak benda you beli bukan you nak nak rasa. Sebab you nak orang lain rasa. Okay, value tu. Okay. So mungkin makanan, mungkin pakaian you beli bukan untuk diri sendiri sebab you rasa rupanya ada ramai lagi orang tak pernah merasa that value. So you beli untuk orang lain pun rasa. Okay. Dan active-reactive lah. Active-reactive ni, active ni adalah apa yang you buat daripada reaksi diri you sendiri. Reactive adalah reaksi orang lain bila you buat kepada dia. Okay. Alright. So ini semua memberi kelompok yang sama je sebenarnya. Maksudnya whether value tu you consume sendiri dan you react sendiri ataupun untuk orang lain. Okay. Kalau Holbrooke ni dia bagi contoh-contoh lah. Dia bagi contoh-contoh bentuk yang ada ataupun elemen dalam self-oriented, other-oriented, extrinsic, intrinsic, active, reactive ni. So dia ada macam dia punya domain yang nanti you boleh baca lah. Okay. Kalau other-oriented, extrinsic yang bentuk reactive, contohnya you punya reputation, possessions, okay. Status dia ada success, impression management, okay. Macam lah, okay. Nanti you, yang ni you boleh baca sebenarnya. Next. Dalam value, apabila dia pecah-pecahkan kepada Holbrooke tadi, dia punya domain tu dia pecah kepada berbentuk excellence, okay. Value tu bentuk excellence, maksudnya dari segi bentuk dia punya quality, okay. Dua, efficiency. Efficiency, ketiga esteem, keempat status, kelima play ni maksudnya the experience yang you dapat, keenam estetika means dia punya nilai sanaan lah kan, okay. Ketujuh ethics dan then spirituality. So semua ni adalah antara value-values yang ada apabila you consume something, okay. Sometimes you consume because of etika. Sometimes you consume juga pasal spirituality. Maksudnya because you consume because itu keperluan dalam mana. Okay? Clear? Clear. So values ni punya karakteristik. Dia situational and dynamic, personal and idiosyncratic, cooperative, interactive. So you boleh faham kot. So value ni boleh dibandingkan. You boleh berinteraksi dengan value. Value ni dia dynamic kan? Dia dynamic dan dia bersifat personal lah. Okay. Kita akan masuk sikit kat kreatif industri, berkaitan dengan kreatif industri. So kreatif industri, apa yang you faham pasal kreatif industri? Yang ini kita dah bincang dah dulu. Kita just recap je. Apa tu kreatif industri? Apa tu kreatif industri? Industri yang memperdagangkan hasil kreativiti. Okey. Memperdagangkan hasil kreativiti. Okey. Lagi? Betul? Ada satu main point yang hari tu saya cakap pasal kreatif industri. Dia memperdagangkan hasil kreatif produk yang dicipta melalui Kenapa?
produk yang dicipta melalui yang dicipta melalui imaginasi. Dicipta melalui imaginasi. Imaginasi. Imaginasi, okey betul. Kalau you all tengok dalam slide ni, dia kata dalam kebanyakan industri memang dia memerlukan creativity as input. Okay, tapi output dia kadang-kadang tak kreatif. Faham tak? Dia punya input kreatif, you fikir cara benda nak buat tu kreatif, tapi bila dia jadi output dia tak kreatif. Okay, so creative industry should be creativity dari segi input dan juga creativity as a output. Okay, so you memperdagangkan creativity, ayat memperdagangkan pun tadi, apa yang cakap tadi pun membawa juga connotation ataupun main point yang penting dalam creative industry, iaitu memperdagangkan. So creative industry senang cerita kita kata, kita jual lah, kita commercialkan, kita jadi kapitalis lah creative industry, yeah. Because once dia dah jadi creative industry dia, maknanya you terpaksa commercialiskan dia, jualkan dia, jadi jadikan dia business. Okay, kalau you punya bahan kreatif tak jual, it's not a creative industry. Okay, you ada bahan, you ada lagu, you tak jual, you consume diri you sendiri je, it's not a creative industry. Yeah. Okay, so basically macam you tengok washing machine ni, dia kata so creativity as input lah. Maksudnya you nak buat washing machine ni, you kena ada creativity. Tapi as an output, dia biasa je lah. Dia jadi washing machine lah, dia just ada functional value lah. Tapi creativity as output lah, you tengok game, industri game, film dan sebagainya, creativity as output lah. So output dia tu pun very creative. Okay, creativity ni penting untuk cover dua-dua lah, supply and demand, eh. So consumption pun penting, production pun penting. Okay, ni saya akan laju-laju je. So evolution of creative industry, dia dulu the arts kita panggil, lepas tu dia jadi cultural industries, now dia orang panggil creative industry lah. Okay, so istilah creative industry ni 1994 lah yang dimulakan oleh United Kingdom yang pertama kali menggunakan perkataan creative industry, tahun 1994. So apa ada dalam creative industry ni? Ada arts, entertainment and leisure, fashion, design and architecture, media, information and communication. Korang duduk kat mana? Gaming. Kita ada arts tak? Media and communication. Ya, communication. Media. Entertainment and leisure ada kan? Ada. Arts pun ada, penyanyi ada, apa pelakon ada kan? Ada. Okay, yang, ada. Okay, yang ini ada tak kita? Fashion, design and architecture. Ari. Dalam kelas kita. Designer. Kita tak ada je. Tak ada. Ada. Seat topeng muka. So arts, okay, arts apa ada dalam art? Visual and performing arts, including museum, galleries, theater, festivals, eh? This is arts, eh? Okay, creative industry. Okay, media, information and communication. So ini production, conservation, reproduction, distribution and transmission of content, including text, sounds, images, ideas and messages. So ini you all ramailah ni dalam industri film, music, media, okay, radio, TV dan sebagainya. Fashion, design and architecture, so kan, accessory, furniture, okay, interior design, architectural design, semua termasuk dalam ni, creative industry. Dan entertainment and leisure lah, concert, live show, okay, asrol dalam bidang ni kan, amusement park, tourism, semua dalam ni, eh. Alright. Tapi kalau you pecah kat kementerian, dia terpecah kepada beberapa kementerian, kan? Kalau dari segi policy lah. So creative industry ni ada yang duduk bawah Kementerian Komunikasi and Multimedia, ada yang duduk bawah Kementerian Motek kan? Apa ni?
kebudayaan dan pelancongan gitu. Kebudayaan. Ya, ha, ya, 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 ha, ya itu. Ya. PKN. PKN. Okey. Apa apa perbezaan kreatif industri dengan industri lain? Okey. Pertama, non-objective preferences. Okey. Non-objective maksudnya kalau benda lain you boleh bandingkan secara mudah menerusi quantifiable parameters. So kalau you ada dua buah phone, you boleh bezakan tak antara dua phone ni? Boleh. Okay, macam ni dia punya berat dia berbeza, capacity bateri dia berbeza, size, harga, kamera dan sebagainya. Tapi dalam creative industry, problem dia adalah dia very non-objective lah. Okay, sebab unik. Dia subjektif. Okay, because creative content sukar nak dinilai. So kalau you ada dua gambar, okay, harga dia mungkin berbeza kerana nilai kreatif yang berbeza. Okay, so you tak mudah nak bandingkan dua gambar dan kata ni lagi bagus daripada ni, ni lagi mahal daripada ni. Sebab dia bukan macam phone. Okay, right? So dia subjektif. Itu paling penting dalam industri ni. Itu yang paling masalah. Subjektif. Okay. Now, satu lagi dia experience product. Okay. Dia bukan search product. Experience product maksudnya dalam industri ni orang beli sebab dia nak experience. Orang beli filem, orang tengok filem, orang dengar lagu sebab dia nakkan pengalaman tu. The experience eh. Right? Bila dia berbentuk experience, kesan dia kepada marketing, kesan dia kepada pemasaran, pertama consumer value product trials. Okay, that's why dalam industri kita ada apa? Ada trailer kan? Consumer memerlukan product trials for experience product. Kita ada, kalau kita lagu tu nak keluar minggu depan, mungkin minggu ni kita dah ada bagi macam snippet lagu tu kan? Alright? Kadang-kadang untuk movie biasa memang wajib ada trailer lah. Okay? Because consumer value product trials eh. Kedua, consumers rely on quality cues. Maksud dia, apa juga bahan-bahan yang boleh memberi dia some indicators benda ni bagus atau tak, dia akan pertimbangkan. Contohnya rating. Contohnya komen. Contohnya banyak like tak banyak like. Contohnya quality poster. You perasan tak? Kadang-kadang kalau poster hampir pun dia ada impact kat marketing. Dia rasa macam kita ni tak best kot. Sebab kadang-kadang sebab poster tak lawa je. Okay. So any cues yang boleh menyumbang kepada consumer buat decision, dia akan pertimbangkan. Okay, alright. Reputation is a fundamental factor. Okay, so impact dia adalah dalam marketing adalah sometimes you perlukan seorang pengarah yang memang dah orang kenal, pelakon yang memang orang dah kenal, okay, producer yang orang dah kenal. Sebab dalam industri ni impact dia adalah reputation is very important. Okay. Sebab tu penyanyi baru atau pelakon baru dia akan ambil masa untuk berjaya. Sebabnya reputation belum ada lagi. So dalam industri ni orang akan base pada reputation. Orang nak dengar lagu pun macam oh memang dia minat penyanyi tu, penyanyi tu banyak lagu best. Bila dia keluar lagu baru, orang automatik akan beli. Atau keluar filem baru, orang akan automatik tengok. Okay. That's why bila orang tengok filem, kadang-kadang orang tanya siapa pelakon, siapa pengarah. Eh, right? Siapa producer? Okay. Dan last kali dia kata consumers need time to experience the product. So emotional state ni ada ambil tempoh masa sikit. So dia akan ambil sedikit masa untuk memahami produk dalam creative industry. So creative industry ni bukan benda yang macam sikat tadilah. Pakai, berfungsi, settle. Tak. Dalam creative industry dia akan ambil masa. Apatah lagi kalau you all tengok filem ke apa kan, dia punya suka tak suka tu akan berada dekat hujung sekali. Lepas you dah habis experience baru you boleh kata sedap,
ke benda tu best ke tak best ke kan. So dia ambil sedikit masa, okey. Dia tak automatic kita boleh kata ah benda ni best. Alright? Infinite varieties, okey. Creative industry ni dia memang terlalu banyak. So kalau kita cakap lagu, ada berapa banyak lagu dekat dalam dunia ni kan. So creative industry ni dia infinite varieties lah, dia pelbagai. Okey, sangat banyak. So itu baik ke buruk? Baik. Sebab peluang pekerjaan. Lain? Saingan. Yes. Saingan. Yeah. Oh, creativity. Kalau banyak. Ya, kena lagi kreatif lah. Untuk jadi unik kan. Okay. So banyak impact daripada marketing adalah satu very fierce competition lah. Memang kena bersaing lah. Kena bersaing. Pelakon, ramai pelakon. So kalau you tak bagus, kalau you tak lain daripada yang lain, susah lah kan. Okay. Consumer decision akan jadi lebih kompleks. So bila dia nak mempertimbangkan nak consume tu, dia akan lebih agak complicated sikit. Hyperfragmentation of demand supply. So dia ada sikit fragmentation yang tinggi lah between penawaran dan permintaan ni. Keunikan lain adalah structural failure. Structural failure ni, kisah dia macam ni. Structural failure ni dalam creative industry ni, simple saya nak cakap macam ni je. Dalam banyak produk yang you ada dalam creative industry, kalau dia satu benda tu dia berjaya, dia memang akan meletup betul-betul. Okay? So dia tak macam you jual something yang with functional values, yang you jual semua laku, tak ada. Because dia tidak berfungsi sebagai kehendak biasa. So dia ikut subjektif. Subjektif ni pula bila once orang suka, dia betul-betul akan sukses. So failure dia tinggi, tapi kalau dia sukses, dia memang tahap dia punya keberjayaan dia tu tinggilah. Dekat ni macam One Hit Wonder, lagu. Yes, betul. Exactly. Okay, exactly. Structural failure ni maksudnya failure banyak, tapi dia jadi satu, dia memang jadi betul lah. Okay, structural failure. Okay, terakhir sekali E, non-utilitarian consumption. Okay. Non-utilitarian consumption ni balik kepada value tadi . Okay, creative industry ni kebanyakannya, okay, value dia hedonic, experiential dan simbol. Maksudnya hedonic maksudnya dia lebih kepada pleasure, lebih kepada memuaskan kehendak, lebih memuaskan social value, okay, dan juga untuk kepuasan diri. Usually orang consume produk dalam creative industry tu because of that. Contohnya lukisan. Sometimes you pelik, orang boleh beli lukisan harga 5 juta, 10 juta. Kenapa? Because of non-utilitarian consumption lah. Dia consume kerana sebab-sebab yang berkaitan dengan kebendaan, kepuasan, pengalaman, simbol. Simbolik ni simbol. You ada, you bayangkan kalau kat rumah you ada Mona Lisa punya Portrait. Dia non-utilitarian consumption. Dia wujud dalam banyak barang-barang kreatif industri. Kalau you pergi rumah orang, sometimes you tengok sculpture, you tengok lukisan. So benda-benda ni akan ada dia punya hedonic punya experience. Dia ada simbolik. Dia ada satu pernyataan yang aku consume benda ni sebab aku lain daripada korang. Lebih kurang macam itulah. So orang dalam creative industry ni trying to be unique, trying to be macam ada kelas yang tersendiri. Okay. Do not serve to attain a goal. So macam saya cakap tadi lah. You beli
Bukan sebab kalau you beli lukisan, bukan sebab apa, sebab bukan sebab sekadar letak ke dinding, sebab nak tunjukkan you punya taste, macam itulah. Alright? Okay, last kali, aesthetic value. Aesthetic value ni you faham lah kan, nilai estetika. Dalam kreatif industri ni, dia ada banyak nilai estetika. Okay? Aesthetic ni kalau dalam kamus ni kata, the appreciation of beauty. Kan? Aesthetic ni you mengagumi keindahan. So keindahan tu boleh datang daripada visual, keindahan tu boleh datang daripada sound, keindahan tu boleh datang dari segi perasaan. So kreatif industri ni ada banyak nilai estetika. Yang itu tak ada dekat benda lain. Kalau you beli benda lain, sometimes you tak dapat benda tu. Tapi dalam kreatif industri ada nilai-nilai estetika tu. Ada tentang sometimes movement pun satu keindahan. Movement pun satu keindahan. Sebab tu tarian ni dalam kreatif industri kan. Visual, okay. Suara, lenggok patah kata, perkataan dan sebagainya, writing kan. Okay, that's why dalam kreatif industri, menulis pun ada cara. Supaya bila orang dengar cara ayat tu disusun pun ada estetik dekat situ. Okay. Inilah, okay. Aesthetic value ni kan, aesthetic product. Kadang-kadang you tengok, you tak faham kenapa beg orang lelaki lah selalunya kan, beg perempuan sampai harga kenapa hermas beg perempuan sampai harga beribu-ribu, 5,000, 10,000. Why? Because of the aesthetic value. Okay, 40,000 ni. Yo. Kan? Yo. Dia faham. Estetika. Estetika. Okay. Tadi kalau dia cakap kat sini, contoh selalu dalam fashion lah kan. Kadang-kadang dia tak faham macam push. Nampak buruk tapi kenapa harga dia? Contohlah yes. Kan. Bila bercakap pasal value, a branding is a part of value. Sometimes, dia duduk bawah social value lah. Sometimes, benda yang sama tapi sebab dia punya brand berbeza. Benda sama, brand berbeza. So dia ada value yang berbeza. Contohnya, hari tu orang bercakap pasal stapler duck tu kan? So orang kata stapler duck tu, kalau beli kat Shopee, RM3. Bila duck jual, letak logo duck, dia jadi RM80. So, that is social value lah yang berdasarkan brand. So, bila you chop je brand tu, dia dah jadi lain. Okay? So, tudung biasa mungkin harga RM10, RM15. Chop je duck, jadi RM300. So, in term of branding tu sangat bagus lah. Maknanya you punya brand carry value yang tinggi. Right? Okay. Satu lagi ciri-ciri kreatif industri yang berbeza dengan industri lain adalah multiple product life cycle lah. Maksudnya suatu bahan kreatif tu dia boleh pecah jadi macam-macam lah. Contohnya saya rasa contoh mudah saya bagi adalah Harry Potter. Okay. Harry Potter start dengan apa? Novel. Udahlah. Buku, okay. Novel. Dia bermula dengan buku. Novel. Yes. Dia berubah jadi, dia punya life cycle dia berubah. Dia jadi film. Film. Dia jadi merchandise. Yes. Dia jadi teater. Yes. Ada teater Harry Potter dekat UK eh. Ada teater. Dia jadi kartun ada tak? Kartun ada? Tak pernah tengok lagi. Tak sure eh. Dia jadi timpak punya ni juga. Betul, timpak punya tu. Dekat UK ada Warner Brothers Studio yang Harry Potter saja kan. Dan dia boleh jadi macam-macam. Okay. Dekat Malaysia apa contoh produk industri yang dia ada multiple life cycle? Ada kat Ipoh tu. Yes, Ipoh. Ipoh jadi movie, jadi animasi, jadi movie, jadi macam lah.
Len? Upin Ipin ada. Upin Ipin ada restoran. Tutup. Dah tutup. Oh, dah tutup. Air sirap tak sedap. Sedap makanan okay. Dia. Tak apa-apa. Tak apa-apa. Mickey Mouse lah. Mickey Mouse ada Disneyland. Of course. Disney punya produk lagilah kan. Jadi macam-macam. Dulu adalah. So, kreatif industri selalu kita lah. Bila you dah berjaya, you dah boleh kembangkan dia jadi produk life cycle yang berbeza lah. Okay, dia dah boleh jadi macam-macam lah. Okay, ni ada contoh Pokemon lah apa sebagainya lah. Okay. Okay, satu lagi. Dalam ni dia kata, perbezaan antara ciri-ciri perbezaan dalam kreatif industri adalah dia profit and non-profit coexistent. So, sometimes industri ni bergerak tidak berasaskan keuntungan lah. Okay. Sometimes tujuan dia untuk usaha-usaha sosial, mengembangkan budaya, mengembangkan warisan dan mengembangkan identiti sesuatu bangsa, sesuatu kaum atau sesuatu negara. Right. Benda kreatif ni kadang-kadang kita terima dia sebagai some national identity, some cultural identity. So kadang-kadang dia tidaklah boleh bersifat profit sepenuhnya. So kalau you pergi dekat UK, industri museum contohnya, memang dia bagi murah untuk you all masuk sebab dia dah non-profit dah. Okay. Art gallery. Okay. So Malaysia ni boleh ke jadi champion industri kreatif? Jauh lagi kot. Kalau minda rakyat itu berjaya diubah. Okay. Tapi ada satu t-shirt. Itu kira arts, bawah arts kan? Arts, betul. Tapi dia dah pergi world juga. Sebenarnya kita punya minda ni dekat luar orang terima famous. Tapi rakyat kita tak terima pun benda tu. Betul. Itu masalah kita. Okay, the value of intangibles, kita nak beritahu creative industry ni ada banyak value yang tidak boleh diukur secara kewangan. Okay, salah satunya macam yang disebut tadilah, product from creative industry actually boleh represent negara kita, boleh represent rakyat kita, boleh represent identity kita. Okay. Dan banyak intangible resources dalam production berkaitan kreatif industri. Sebab tu dalam kreatif industri, banyak benda diprotect secara hak cipta, copyright, patent dan sebagainya. Okay. So benda-benda ni, sometimes you tak nampak dia dari segi duit, tapi dari segi pemeliharaan intellect lah. Okay. Alright. Digital revolution. Digital Revolution, sekejap lagi saya akan bagi sikit slide pasal Digital Revolution, pasal dunia digital ni. Itu saja untuk yang slide ni, sekejap lagi saya ada tambahan sikit. Cross industry dynamics lah, creative industry ni sebenarnya dia boleh bekerjasama dengan pelbagai industri lain. Okay? Dia tak semestinya duduk sendiri, dia boleh berinteraksi dengan industri lain. Industri lain contohnya industri apa yang kreatif industri ni boleh berkolaborasi? Industri lain. Yang boleh collaborate dengan industri kreatif. Fashion. Fashion kreatif industri. Electronics.
Electronics. Electronics, betul? Setuju? Semua pun boleh. Ha? F&B, tourism. Ya, F&B. Even automotive, kereta pun boleh. Ada kereta pun dah ada dah sekarang. Semua boleh. Semua boleh. Semua boleh. Semua boleh. Ada soalan setakat ni? Saya ada sikit lagi. Last slide. Ada soalan? Jan. Tak ada pun? Denting nampak? Sini berdentum-dentum ke ofis ni. Hujan. Rawang bau hujan. Kita lain tekan lagi. Ai dekat tur. Okey. Bocor, tolong. Sikit. Discussion. Okey. Dengan keadaan COVID-19 ni, bumbung bocor. Ada tukang lah. Dalam keadaan COVID-19 ni, kita tahu ada banyak industri yang ada masalah. Apabila berlakunya COVID industry, okay? Some of the industry tak boleh beroperasi secara biasa dan tidak boleh menjual value dia yang biasa lah. Value dia yang biasa kita kenal. Okay? Contoh-contohnya adalah airline industry, cinema, hotel and tourism, live entertainment. Industry. Betul. Saya nak discuss sikit apa yang boleh kongsi, kita pergi satu-satu. Apa inisiatif marketing yang dia boleh buat dalam keadaan COVID-19 ni? Marketing. First kita start dengan airline industry. Siapa ada pandangan airline industry? Offer lah untuk next year. Kenapa? Dia bagi offer. Next year punya holiday lah. Maknanya dia kena buat discounted price untuk akan datang punya orang yang nak travel lah. Pergilah. Macam mana Nasrul? PKP lah, that means promoter. Ya. Lain? Advance payment lah kan? Bayar dulu. Tapi siapa nak bayar dulu dalam keadaan sekarang? Tak ada siapa. All offer menarik kan? Yang ialah tak semua ada duit kan? Dia tergantung kepada pihak kerajaan punya kelepasan. Okay. Ada tak kaedah marketing lain yang unik yang mungkin boleh menyelamatkan industri airline ni? Servis hantar makanan yang order dari jauh. Mahal lah Cik Izwan ni. Nak bayar tiket flight. Saya baca tu komen-komen tu. Ada chat. Restoran dan cinema. Benda Syaril cakap apa? Syaril. Bisik pula. Restoran dah take away. Okay, restoran ada take away. Cinema? Langsung lah tak ada. Macam jadi macam take. Tiga orang bagi. Cinema online ni cara. Syarul cakap cinema online. Possible tak cinema online? Tengok Netflix tak? Ada. Kita cuba tengok dari segi bukan pembuat filem tau.
tapi dari segi pemilik panggung. Buy two get kalau three, two get three. Ha? Buy two get one free. Two get one free. Ada kau nak pergi untuk program keagamaan. Hari tu saya tengok TGV ada buat dia punya social distancing lah dekat apa? Dekat dia punya seating kan dululah sebelum PKP. So, dia akan ada dua seat space antara seorang dengan seorang lain space, kan. Ya tu Syarul cakap mungkin kerusi dijarakkan. Ya. Susah juga. Bilik yang lebih kecil tapi hall lagi banyak. Mungkin betul. Lebih banyak nanti satu orang. Kita tengok orang berdiri. Batuk pun sekolah tari yo. Ya mari, itu cadangan aku. Konkret program lain juga kot. Selain daripada function sekadar sinema. Betul. Function lain lah. Kena ada function lain juga. Tapi tak boleh juga nak masuk ramai-ramai tempat tu. Panggung mayang open air. Kos lain. Open air. Macam dulu punya drive-in cinema. Kita ceritakan dalam tempoh PKP kan. Tempoh COVID. Tak boleh nak pergi. Okay. Hotel and tourism. Hotel macam mana? Ni memang terkesan. Hotel pun tak boleh nak masuk. Harga RM1,000 jadi RM2,000 hotel. Tak ada orang. Memang tak ada orang booking lah cerita dia. Memang ini semua industri ni apa. Tapi boleh jadikan tempat. Salah satu cara adalah jadikan tempat kuarantin lah. Memang tak boleh keluar langsung. Tak boleh nak buat apa. Buat set untuk date lepas PKP, betul? Betul. Itu je yang boleh. Ya. Yeah. Kena pre-sale lah. Kena pre-sale sekarang untuk PKP. Maknanya, Discount. Ya. Aisyah kata quarantine untuk orang kayangan. Betul, setuju. So, jadi tempat quarantine untuk orang kaya-kaya ni? Benci. Kayangan. Cluster kayangan. Ini masih kubur yang lain. Okey. Inilah kita nak live entertainment boleh. So konsert dah tak ada. Show dah tak ada. Event dah show tak ada. Yang ejen dengan Ahoy buat dekat malam. Macam mana nak dapatkan duit? Yes. Bank in. Okay. Setakat ni macam itulah. Sayalah kan. Buka share baju tambah RM1. Saya cuba sekarang ni macam itulah. Share kau number. Kita buat nanti program lah online. Online lah. Buat bingo live. Last kali fashion industry. Baju raya. Fashion industry boleh. Dia masih boleh survive. Okay, Ari kata masih boleh jual lagi. Okay. Boleh jual online. Syarat dia jual dengan lebih murah sikit lah kan daripada harga biasa. Ya betul. iMac ni siapa? Saya pun tak tahu. iMac ni siapa? Bobo. Bobo gigi sini dah ya. Last slide sebelum kita pergi assignment. Oh my god. Okay, marketing during COVID-19. Okay. Simon.
Jap. Musim COVID-19 ni, the way kita buat marketing inisiatif, marketing strategi ni agak berbeza, okay? So this is some of the way on doing marketing during COVID-19. First, mesti being sensitive dan empathic, okay? Keeping a positive, inspirational and helpful tone. Avoid being humorous, witty or casual. So dalam musim COVID-19 ni, marketing mesti dalam bentuk yang lebih sensitif, mesti lebih empathy tu lebih tinggi. Must be positive and inspirational dan mesti being helpful, okay? Yang ini sangat penting sebab ada ramai yang terkesan dengan COVID-19 dan mereka-mereka ini memerlukan kaedah advertisement, kaedah pengiklanan yang seolah-olah memahami kesusahan yang mereka hadapi. Okay? Right? Kedua, this one is very important, marketing during COVID-19. Take a neutral or supportive stance. If your business is still operating and relevant, be careful with positioning. Kalau you punya business masih lagi hidup sepanjang COVID-19 ni, okay, the way you positionkan you punya business sangat penting. Kalau boleh, take a neutral ataupun supportive punya pendirian, okay. Kalau boleh, jangan being negative, okay. Seeloknya neutral je. Buat kerja perniagaan you all tu tanpa perlu memihak kepada mana-mana pihak pun di kala COVID-19 ni, eh. Take a neutral punya ni. Atau kalau tak dapat pun, you being supportive to something. Okay? Alright? Careful dengan you punya positioning. Vivi Yusof. Dah jahanam kan dia punya positioning during COVID-19. Eh? Ada a few. Betul. Yang telah gagal positioningkan dia punya brand dengan betul ketika COVID-19. Okay. Kalau dia bersifat neutral hari tu, mungkin dia akan be more relevant lah kan. Tapi ni sebab you ada memihak kepada pihak tertentu, you ada you punya pendirian tertentu, so you punya positioning gagal lah. Alright. Ketiga, contribution not conversion. Okay. So yang ini adalah untuk mereka-mereka yang buat marketing for non-essential business. So bila you non-essential business, jangan terlalu fikirkan business dalam keadaan sekarang, offer bantuan. Okay. Fikir bagaimana you boleh membantu. Okay. Contribute. Okay. Walaupun ada ramai yang terkesan, tapi kena tunjuk yang kamu tidak hanya marketkan business kamu, tapi you all marketkan juga bantuan, okay, nilai kemanusiaan yang you all ada. Okay. Keempat, marketing during COVID-19, ensuring accuracy. This is very, very important. Okay. Gunakan credible sources. So jangan buat marketing menggunakan sumber-sumber yang tidak diketahui kebenarannya. Hari itu ada orang marketkan yang marketing inisiatif pasal tag yang kononnya boleh basmi kuman. Perasan tak? Perasan. Tag tu dia pakai gambar PM, dia kata PM pun pakai tag tu, teknik apa? Okey, faham. Okey, faham. Kan, dia kata tag ni dalam dia tu ada hydroclad yang boleh bunuh kuman sekitar berapa radius, kan? Yes. Dari segi marketing strategi tu di peringkat awal sangat berjaya, sebab bila saya tengok kat Watson, bila saya tengok kat Shopee, dia sold out. Maknanya orang percaya. Tetapi lepas tu dia memang backfire sebab sources memang tak credible. Okay? Sources memang tak credible. Dan akhirnya pusat racun negara bagi statement kata itu adalah something yang tak betul lah. Okay? Stay optimistic but don't overpromise. Okay, yang ni penting. So dalam marketing masa COVID-19 ni, kena optimistic tapi jangan berjanji berlebih-lebihan. Alright? Being realistic lah. Okay? Tapi at the same time must be optimistic lah. Okay. Modifying your offers. Okay? Adjust for relevant. So musim COVID-19 ni, bila you marketkan sesuatu produk, marketkan you punya service, kena boleh modify you punya offer.
You tak boleh dah suka-suka macam aku nak macam ini, aku jual macam ni saja. Tidak. You perasan tak semua orang dalam musim COVID-19, the way dia orang market adalah dia orang being open. So, nak hantar kat mana? Sampai depan rumah. Sampai ni. Semua dia sanggup. Okay? Dia, yeah, adaptation. Dia kena adapt dengan situasi. Okay? Atau benda tu tak ada, dia boleh cari. Dia akan sentiasa adjust untuk menjadi relevant. Okay? Sebab kalau dia tak jadi macam tu, kalau dia tak pandai modify offer dia, orang lain akan offer benda tu pada customers. Okay, kalau you stick macam tu je, tak nak berubah on marketing punya ni, orang lain akan take the opportunities. Okay. Staying on track. This one very important. So, setiap hari musim COVID-19 ni, setiap benda berubah. Hari ni boleh cakap hari ni adalah benda yang lain, besok dah benda yang lain kan. Jadi staying on track, orang yang buat marketing ni mesti setiap hari mesti up to date dengan whatever new information. Okay, be authentic. Okay, musim COVID-19 kena jadi diri sendiri, tak perlu fake. Okay, and revisit your creative often. So kalau you ada bahan-bahan, content-content yang everyday you marketkan you punya produk, you punya creative content ni kena sentiasa diperbaiki. Okay. Do look closely at segmentation to inform new strategy and messaging. Okay, now. Kat sini dia kata new segmentation, especially the psychographic domain. Okay, bila you buat marketing, okay, bila you buat marketing, you ada market segmentation kan? Okay, you ada market segmentation. Apabila musim COVID-19, you punya market segmentation ni berubah. Okay, berubah. So make sure you dapat maklumat tentang you punya new market segmentation, terutamanya dari segi psychographic domain. Psychographic domain ni maksudnya, apabila orang-orang dalam musim COVID-19 ni, dia berada dalam psychographic domain yang berbeza. Okay? So bila orang-orang yang COVID-19 ni dia tidak boleh keluar, dia quarantine, so you akan mewujudkan new market. The new market segmentation. You kena check this new market segmentation ni. Terutama dari segi psychographic. Psychographic ni maksudnya psychographic dari segi kaedah ataupun cara pemikiran diorang ni. Ya? Okay? Alright? Assess the media channel where customers are spending their time. For your information, apabila musim COVID-19 ni, ramai orang berubah ke media-media channel yang baru. Yang you kadang-kadang tak perasan. Okay? Sebabnya dia ada banyak masa untuk explore new things. So kena tahu juga, oh, now orang tiba-tiba minat kat benda apa, minat kepada new channel ke, new content ke, apa-apa je lah. Sebab dia orang ada lebih banyak masa untuk explore. So you kena make sure apa bentuk-bentuk media ni yang dia orang consume. Tadi ada cakap apa TikTok, betul lah kan? So kena tengok dia punya timing dah, duration dia orang spend masa ke media ni dah besar. So dia akan ada banyak benda lagi dia cuba. Dia try dapatkan bahan-bahan lain juga eh. Choose the premium option which has more credibility with consumers. Now nampaknya pengguna dia akan pilih benda premium kerana dalam tempoh PKP ni ataupun dalam tempoh COVID-19 ni diorang nakkan credible sources ataupun bahan yang diorang boleh percayai. So sometimes diorang rasa bila dia subscribe to something premium, dia akan dapat benda yang lebih credible, benda yang lebih baik, benda yang lebih berkualiti. Contoh, you ada some premium offer untuk some info. Saya mungkin ada kemungkinan akan subscribe to the premium content because saya rasa the premium content tu lebih menarik, lebih credible, lebih berbeza daripada normal punya subscription kan. Okay, you boleh try to opt benda ni, cuma benda ni content dia mestilah lebih premium daripada benda lain lah. Macam media content jugalah. Media content juga kalau sekarang ni you buat premium content, rasanya orang akan opt juga untuk beli sebab orang rasa macam mesti ada something yang best dekat premium content ni. Premium subscription . Okay. Alright. Itu saja untuk slide saya. Ada soalan? Saya nak pergi ke assignment.
Apa yang ting tong ting tong ting tong? Jeping, jeping. Ah, tong, tong. Saya ada, saya ada. Sekejap soalan. Soalan, soalan. Ada soalan tak sebelum saya tunjuk assignment? Okay. 30 markah. Tugasan satu. Tugasan satu ni berkumpulan. Okay. Tugasan satu berkumpulan. Tugasan satu berkumpulan maksimum 5 orang. Tugasan satu. Maksimum 5 orang. Okay. Berdasarkan penelitian tentang selebriti, public figure, isu, idea, karya atau produk berikut, you kena buat analisis lah tentang marketing strategi yang digunakan sama ada berkesan atau tak. Alright? Okay? So ada, kena buat 5-5. Okay? 5. Semua 5-5. Okay? Tapi satu kumpulan maksudnya hantar satu je lah. Dengan kata lain senang cerita, kalau kau yang buat, korang buat perkumpulan, satu orang ambil satu lah. Okay. First one tu music video Sumandak oleh Faizal Tahir. Okay. Yang baru rilis malam. Okay. Kedua, we know Astro ada macam-macam stay at home content. Dia bagi video apa? Movie punya channel free, macam-macam lah. Dia punya marketing inisiatif during COVID-19 ni kan. Tengok whether it's effective or not. Okay. Ketiga, we know that US sekarang ni kematian paling tinggi dan case paling tinggi di dalam dunia. Right? Lebih daripada suku case tu datangnya daripada US. Okay. Dan kita tahu yang pilihan raya Presiden Amerika akan diadakan pada tahun ini. So tengok impact dari segi Donald Trump ni punya personal branding. Okay. They are doing some marketing punya inisiatif untuk memperbaiki image Donald Trump. So korang try analyze whether atau tak okey eh. Alright. Okay. Keempat ni. Periuk ni. Korang tengok lah pasal periuk ni. Letup tu. Kena letup tu. Periuk baru. Thank you. Periuk. Yeah. Tengok the marketing punya effect for periuk ni quite interesting. So minta tolong you all analyze pasal periuk Thermomix ni. Yeah. Last kali kita tahu yang Zoom ni punya application telah diserang dengan isu security. Okay. Apa yang Zoom buat sekarang, Zoom telah cuba doing some marketing initiative in terms of damage control, in terms of their security punya features. Okay, so saya nak you analyze macam mana Zoom try to remarket dia punya aplikasi selepas isu
security punya features ni telah kena ambil yang terkini eh, sebab selepas daripada isu tu dia ada buat beberapa perbaikan dan dia try to buat damage control. Yang ini yang saya nak tahu, you kena analyse. Okay, whether ia berjaya ataupun basically apabila kita dah tarnish reputation Zoom ni, memang orang dah tak percaya dah. Yang tu saya nak dapatkan you all punya pandangan. Boleh? Boleh. Faham eh? Kumpulan 5 orang maksimum. Berapa markah tadi bos? 10 markah soalan 1. Minimum berapa orang? Minimum tak kisah. Minimum 2 orang lah kot. So prof, nanti kita kena pilih maknanya orang pilih salah satu, tapi kalau dua orang boleh lah. Kena buat semua. Alright. Kalau you dua orang pun you kena buat semua, aku bagilah. Kalau you ada 5 orang, maknanya seorang pilih satu lah. Simple je. Buat some analysis. Dia punya marketing strategy dia berkesan atau tak? Okay. Ada soalan untuk tugasan satu? Soalan satu? Tak kisah. Setengah lah. Setengah makan pun setengah. Ha? Janji jawab. Oh, hari dah siap lah. Tak gambar je. Okay. Soalan kedua eh. Ada lagi. Okay, yang ni 20 markah. Kebanyaknya. Ingat. Ya Allah, roh putih. Okay. Alhamdulillah. Kalau kita ikut kepada some survey yang dilakukan beberapa hari lepas, kebanyakan company, dia punya marketing, punya department, okay, 86% mengambil keputusan untuk memberhentikan any marketing effort, any marketing initiative, okay, atau review semua dia punya marketing initiative, okay. 86%, basically 86% company akan stop dia punya marketing effort or review semula dia punya marketing effort, okay, 86%. Only 15% je akan continue with dia punya marketing initiative. Ada 14% je company yang akan teruskan dia punya marketing effort lah. Okay. Anyway, kalau ikut kajian, dalam keadaan PKP ni, okay, antara types of marketing yang still boleh operate 100% adalah influencer marketing. Influencer marketing masih boleh jalan macam biasa. Okay. Now, soalan ni kata dengan menggambarkan konon-kononnya korang ni influencer atau content creator, buat video maksimum 3 minit. Okay. Maksimum 3 minit untuk promote kempen, idea atau konsep seperti di bawah. Lah. Okay. Satu, pilih satu, choose one lah. Satu, promoting emotional, mental and physical health. So, more kepada kesihatan lah. Okay, emotional or mental or physical health. Kedua, religious exercise, content. Exercise. Yeah. Kedua, religious content. Okay, religious content ni. Religious content ni, keagamaan, ceramah. Okay. Ketiga, stay at home PSA. Okay, PSA yang berbentuk menggalakkan orang keluar rumah. Keempat, aktiviti-aktiviti yang boleh dilaksanakan during MCO or quarantine ni. Okay. Kelima, lagu, music video atau short film. Tapi saya tak nak lebih 3 minit. Atau educational-based content. Educational-based content ni, let's say kau pandai main gitar. And then kau nak buat video, ajar in 3 minutes basic main gitar contoh. Okay. Educational based content ni nak ajar main piano. Anything educational lah. Okay. Yang dia boleh jadikan bahan pendidik. Masak
masak boleh, masak. Tak nak lebih. Masak boleh, masak. Masak tu activity can be done during MCO. Okay. Masak apa-apa saja ataupun you nak, you nak ajar orang create apa, decorate rumah. Kita dah buat, kita dah buat satu program dekat Facebook tu, boleh juga kan? Boleh juga kan? Boleh lah juga. Content religious lah. Religious lah. Ya. Yeah. You tanam pokok ke apa ke buat lah. Ya. 3 minit je kan? 3 minit je kan? 3 minit maksimum. Ini bukan group kan? Group kan? Yang ini individu. Talent orang lain, talent orang lain. Boleh tapi tak boleh ahli kelas. Kalau you nak ambil talent orang lain boleh, tapi dia tu tak boleh ahli kelas. Isteri boleh lah, isteri boleh lah, isteri. Talent tu orang lain boleh, tapi makas dia tak boleh ahli kelas. So maknanya kita pun ada dalam lain kelas, lain kelas. Dia ajak dia dalam rumah, Asrul. Seeloknya diri sendiri. Kalau tak diri sendiri tak ada masalah nak pakai orang lain, tapi you yang direct the content. Cuma orang lain okay, tu okay. Dia tidak boleh budak kelas. Boleh nak pakai orang lain. Make sure you direct the content. Nanti satu. Masrul pakai skandal lah, ramai. Asalnya jangan ambil pelajar kelas. Baby Shima bang, Baby Shima. Baby Shima tu. Elok budak tu. So, dengan Alan. COVID ni bang. Bila kena hantar semua ni? Oh, baik salah. Bagi deadline dalam saya akan bagi deadline dalam WhatsApp group. Okey. Nanti postkan semua ni, Email. Video jangan siap, mana ataupun seorang. Saya seorang je. It's okay. For academic purpose je. Jadi bila kena submit ya. Nanti Izwan update. Nanti Izwan saya letak dalam WhatsApp group. Nak tengok juga. Asrul bawa. Alan. Alan. Ya. Lama nak menyoal. Tak sabar nak buat assignment. Betul ada soalan. Hari ada. Yang tepi. Okay, PM tepi. Habiskan assignment, tak ada lagi. Tak ada tu je. Ya. Dulu macam mana? Markah dulu, markah last semester. PM. Baik. Nervous nak PM. Tak ada apa lagi. Suara Aisyah tak serius sangat. Eh, kita buat story yo.